dikatakan musuh ya nabi dan para sahabat mengikutnya di Syiib. Syiib ni mana lembah Bani Mutalib Bani Talib, bani Abi Talib, Bani Abi Syiib Abi Talib iaitu duduknya Bani Mutalib dan Bani Hashim. Bila sebut bulan rejak saya nak cerita bulan masa masuk kita tu. Tiga daripada bulan haram dipanggil bulan yang sardun. Sardun ni makna berturut-turut Zulqaidah Zulhijjah Muharram Tapi satu yang Fardun Fardun makna tunggal Kerana kemuliaannya Ini bulan rejab Kata Syekh Abdul Qadir Jailani Beliau mengija rejab itu Ialah hijaannya Ra Jim Ba Ra itu Rahmatullah Rahmat Allah Ya Allah ya rahmatullah rahmat Allah. Sebab itu Ibnu Abbas kata, pada bulan Rejab pahala kita berganda tetapi awas. Bila buat maksiat, dosa kita pun berganda-ganda, tuan-tuan. Kalau tuan-tuan tak tidur Jumaat lepas, ada dia sebut dalam tafsir Muktadir, ya dia memetik kata Ibnu Abbas Sallallahu anhu dengan mengatakan bahawa bulan Rejab pahala kita berganda. Dan dalam masa yang sama kalau buat dosa Dosa kita pun buat maksiat dosa kita pun berganda-ganda Rahmatullah, rahmat Allah Kasih Jin judullah Kepemurahan Allah Jin kan? Judullah, kepemurahan Allah Baik itu bulan rejab Adalah Tiga malam Ada tiga malam pertama bulan rejab Pertama awwalu min rajab malam pertama bulan rajab saya isteri saya, saya tak tidur malam tu doa no ya Allah beri sembuh mata dia nah, supaya bondok sabih kiswah ni dimakbulkan oleh ya Allah taala sebab nabi sallallahu alaihi sabda sempat disebut lim suyuti ya, mengatakan bahawa khamsu layalin la turaddu fihi ad-da'wah ada lima malam Allah taala tak tertolak dakwahnya doanya iaitu awwalu lailatin min rajab malam pertama bulan rajab siapa miss malam tu Okeylah ya malam. tapi jangan bimbang malam esok ada dipanggil malam lailatul lailatul raga Orang putih dia terjemahkan the night of granting wishes. Malam makna makbul dah jajak kita. Ya. Kenapa? Kerana 9 bulan 10 hari sebelum 12 Rabiul. Saya dah buat KG betul ya. 12 Rabiul Awal adalah Jumaat pertama bulan Rejab. Bila? Esok. Esok Lailatul Raqib. Tempat kita tak sambut sangat ha, ya. tahu tak kita sambut Lailatul Isra wal Mi'raj. Dah. Uh, ha kita sambut uh, Nisfu Syaban. Masa saya sempat di Turki, orang Turki sambut malam Jumaat pertama bulan Rejab dipanggil Lailatul Raqib. Bila? malam esok apa ada pada malam esok ni benih Nabi Muhammad SAW menutufahnya dekat di dinding rahim bondanya Sayyidatuna Fatimah Jumaat pertama bulan rejab jadi esok doa no ah banyak-banyak Haji Wahab Ya Allah sehat uh, apa, Mak sehat ya. Yeah? Supaya sehat di keluarga kita Sehat anak kita Malam esok ya. Yeah? Dipanggil Lailatul Radha'id dan malam 27 lah Lailatul Isra'i wal Mi'raj itu Isra' Mi'raj birrullah kepemurahan kebajikan Allah ba rajim ba birrullah kebajikan Allah dan Allah Taala bagi kebajikan bulan ni sebagai bulan untuk bercucuk tanam Syaban untuk kita menyiram benih tersebut Ramadan itu kita menunai menuai, menuai mempanen hasilnya Orang tak akan dapat kegemilangan amal-amal ibadahnya dalam bulan Ramadhan kecuali dia bermula sedari dua bulan lebih awal. Ya, macam mana bulan Rejab kita itulah bulan Ramadhan kita. Rejab dan Syaban merupakan matrikulasi. Sebelum masuk Jamiah Ramadhan yang mesti Ramadhan. Kalau tuan-tuan nak jadikan uh, Ramadhan kita ini tahun sebagai Ramadhan yang hilang dengan pesta ibadah, nisbah diri kita dan keluarga, Start bulan Rejab dulu Banyak banyakkan berpuasa pada bulan Rejab. Ya. Dan Nabi pernah riwayatkan berpuasa sambung wisal. Ya. Wisal. Tiga bulan berturut-turut Rejab, Syaban dan juga Ramadan. Ya. Dan the next Ya Nabi tak pula puasa macam tu Sebab takut jadi wajib Jadi tuan-tuan puasalah <tuh> Paling kurang kata guru saya 5 hari Antara fadilat puasa 5 hari Bulan Ramadhan Wala rencang adalah kita tak akan terkena penyakit mental gila sebelum kita menghembuskan nafas terakhir tak ada depression, anxiety, bipolar, skizo, mental disorder, sakit boleh pening, gitu-gitulah ya. Yang tak, nak kerja, tak nak berkawan, kerja sumbang dan sebagainya tu kita puasa 5 ya, hari dan puasa sehari, umpama sebelum kita bidat tu sedikit pada bulan haram bersamaan dengan 30 hari pada lain bulan contoh tuan-tuan puasa ni hadis wadha'in jamadul akhir 30 hari bersamaan dengan 1 hari dalam bulan rejab banyak amal lah betapa besar ni puasa ya Uh, ha, hadirlah puasa jadi tuan-tuan puasa lah like, istilah khamis, istilah khamis, istilah khamis, istilah khamis tu dapat dah 4 minggu istilah khamis 2 dah dah 8 8 hari kan istilah khamis dia ber -berlapin. Indiraj berlapik pahala Pahala Isin Khamis Dan pahala puasa pada bulan Raja Amma Panjang ni mukadimah saya ya. Sebab bulan Raja ya. Dan dalam khutbah tu dia kata Ada satu kaum Nama kaum Bani Mudar Selekat nama Raja Al Mudar Kerana orang Arab ni Kalau sebut Bani Mudar Tahu dah Ini grup ni memang dihormat Semua bulan Raja macam raya dia dah Sepanjang bulan tu dia sangat agungkan bulan Rejab Sehingga lekat nama Ibn Qasir kata Bulan Rejab Al-Mudar Nisbah kepada Bani Mudar yang sangat menghormati bulan Rejab Maka di, dimuliakan oleh Allah Ta'ala Qala al-mu'allif rahimahullah Wa bihi bi'ulumihi bidaraini amin ya rabbal alamin Hah, Surah apa dah ni? 44 empat Perenggan yang satu, dua, tiga, empat Betul? Ha, ketua kelas, Haji, Haji Wahab Betul ke Haji Wahab? Buka surat 44 tu betul? Betul Yang mana satu? Betul mana? Kata-kata yang mana satu? Dan berkata Syekh Ibnu Hajar bukan Al-Asqalani, Al-Haytami. Ya, Imam Hajar al-Asqalani dalam bidang hadis. Imam Hajar al-Asqalani penulis kitab kitab apa? Fathul Bari syarah kepada Sahih Bukhari. Ya ini kitab oleh Imam dipanggil Ibn Hajar al-Haytami, ya. Imam Hajar al-Haytami Ini penulis kitab Tuhfatul Muhtaj. Syarah kepada kitab Minhaj, ya. Nah, kalau soalan lagi imam dalam mazhab kita Syafi'i Imam Ramli Imam Ramli ni dipanggil Imam Asy-Syafi'i As-Sadir Imam Asy-Syafi'i al-Imam Syafi'i As -Syafi As-Sadir Imam Ramli Imam Muhammad Ar ramli gelaran Syafi'i Sadir Imam Syafi'i kecil dia selalu ber -ber berbeza pendapat dengan inilah dia sebab itu disebut mula Syekh Ramli Imam Ramli ya satu lagi Imam Ibnu Hajar Al-Haytami Imam Ibnu Hajar Al-Haytami gelarnya gelarannya Umdatul Mutaakhirin. Umdatul Mutaakhirin. Tak ada jawab muta mutaakhirin muta muta, muta ya. Umdatul Mutaakhirin maknanya kiam kepada golongan-golongan di akhir zaman. Kalau Imam Ramli dipanggil Imam Syafi'i kecil. Wah hebat saya Zarah makam dia Saya judik di Mesir ya. Kalau Imam Ibnu ima Hajar al Haytani, um um datul mutaakhirina. Ya. Umdah maknanya tiang ya, sumber rujukan utama untuk umat di akhir zaman ya. Duduk di Mesir ya dan di Mekah. Kalau Imam Ramli pun Mesir juga. Kalau Imam Ramli <tuh> nama kitab ni nihayatul, nihayatul muhtaj nihayatul muhtaj syarah pada kitab minhaj kalau imam ibnu hajar al-haitami dia panggil kitab tu tuhfatul muhtaj okey kalau belajar kitab ibnu hajar al-haitami dan imam ramli kita orang melayu belah-belah sini biasa kita akan dahulukan pendapat daripada imam ibnu hajar al-haitami berbanding dengan imam ramli imam ramli Biasanya orang Mesir lah ulama Mesir dia akan dahulukan perkataan Imam Romli. Tetapi kalau ulama Hadramaut, ulama Yaman lah, ulama Syam, ulama-ulama Akrad, Kurdi, Kurdish, ulama Dagestan dan Kaukasus yang bermazhab Syafi'i dan ulama Nusantara dia akan dahulukan Ibnu Hajar Al-Haytami. Imam Hajar Tuhfatul Tuhfatul Muhtaj. Imam Romli Nihayatul muhtaj syarah kepada minhaj okey apa kata syekh ibnu hajar pada tafsilnya maksud ibnu hajar tak semacam maramli yang kita bincang sudah berkenaan dengan menanggung akan al-Quran nah, orang yang menanggung akan menanggung al-Quran tiada haram mutlakan maksud kalau saya angkat ustaz izuddin ustaz izuddin pegang al-Quran saya tak berdosa sebab yang pegang ni Ustaz Zudin bukan saya jadi melalui kalam dorik Imam Ramli Menanggung sesuatu yang menanggung Al-Quran Tidaklah berusaha Menanggung mana membawa, mengangkat Tetapi Ibn Hajar pula dia tak semudah itu Dia kena tafsir Tafsir mana perincikan Tolong detailkan macam mana cara bawa tu Apa cerita bawa ha, Itu cara Ibn Hajar lebih di detail Boleh? Jangan ngantuk dah Tidur belakang ni dan berkata Syekh Ibnu Hajar Al-Haitami bukan Asqalani sekarang ni Fatul uh, Bari tu Mata benda yang ditanggung dengan mushaf demikian lagi haram menyentuh kendi-kendinya. Kendi-kendi ini bekas. Bekas, kendi, kalau kendi air, dia bekas macam tembika, dia ada satu moncong macam tekung. Itu panggil kendi-kendi. Kendi air. Tapi kalau kendi secara umumnya, segala bekas. Yang dia letakkan dalamnya akan mushaf Al-Quran. Jadi, cetakan tu kita panggil mushaf Al-Quran. Dia tak panggil Al-Quran. Al-Quran tu kan Allah yang kodim. Tak. Tapi cetakan tu dia panggil mushaf Al-Quran. Dia letakkan di dalamnya. Bekas-bekas tersebut. Apa jadi? Yang disediakan baginya Al-Quran. Dan kotaknya yang disediakan baginya untuk meletak Al-Quran dan, ya, dan yang layak dengan dia bersalahan seperti peti mata benda khazanah ini saya pun tak tahu yang apa ni ya maksud dia maksudnya ada benda bekas-bekas kotak-kotak ya yang dibawa padanya al-Quran yang diletakkan daripadanya al-Quran ya sama hukumnya kata Ibnu Hajar Al-Haytami dengan membawa Al-Quran ya. Contohlah tali bungkusan Tali itu dia ikat Al-Quran ya. Sama hukumnya dengan isi kandungan bekas tersebut Iaitu ya, tidak boleh dipegang, tak boleh dibawa, dibawa, tak boleh Ya, jika dia berniat untuk membawa Al-Quran tersebut kotak ke peti ke bukan setakat tak boleh angkat tak boleh pe pegang kalau terkandung padanya al-Quran haram hukumnya kalau ikut al harithami memegang atau mengangkat peti kotak tersebut kerana kotak peti itu dinisbahkan dengan kita kata ini Quran Nampak? jadi tidak boleh pegang ya tak boleh pegang Bahkan tidak boleh angkat Sentuh tak boleh, pegang tak boleh Contoh, ada orang hantar ke masjid kita Waqaf Al-Quran ya? Satu kotak Kita pun pegang Atau kita mengangkat Pegang macam ni Angkat macam ni ya? Dua-dua tak boleh ikut Ibn Hajar Al-Haytami Tak boleh Sebab dia nisbahkan dia kepada Al-Quran Atas maksud kalau orang tanya itu benda Quran dan bila kita kata itu Quran Dapatlah hukum Al-Quran Sumpah isi dalam kotak tersebut Maka kotak dia mengambil hukum isi dalam kotak itu Kita tengok saja Al-Haytami Ya tapi dia kata berserahan seperti peti mata benda khazanah. Boleh jadi sini apa yang saya faham adalah peti tersebut tidak nisbah pada Al-Quran. Macam peti harta karun dan sebagainya. Tak, nah, maka tidak dia kata ini peti Al-Quran. Ini barang-barang sekian-sekian. Barang lama dan sebagainya ada terdapat dalam Al-Quran. Maka kalau tidak nisbahkan kepada Al-Quran, bersalahan dengan hukum tersebut. Mana bolehlah dipegang, bolehlah diangkat. Okay, lagi. Dan jika dihantar, dihantar tulis, diletak mushaf, mushaf tu lah. Tu maksudnya cetakan Al-Quran tu mushaf tu. Atas rehal. Atas rehal. Ya, mana rehal? Ada rehal sini. Ha ah, tu rehal tu, atas rehal. Daripada kayu atau rehal pelepah tamar Maka tiada haram menyentuh sesuatu daripada kerusi itu atas barang yang dikatakan dia Ibn Qasim ia Nakal, daripada Syekh Ramli dan Tabalawi Bukan Syekh apa tu tulis? Samli, bukan Samli ya? Eh? Syekh Ramli dan Tabalawi Maksud, ambil tu dia Ambil Musa, ambil Musa tu Haa Kita tak ada wuduk, Ada tak sini Ada Quran. Contoh ni Quran lah. Ha, tak pegang-pegang je, pegang. pegang. Okey, kata Imam Ramli dan Tabalawi, kita tak ada wuduk Quran duduk sini pegang. Boleh tak boleh? Bo boleh. Kata Imam Ramli, boleh pegang, boleh pegang. Ha, boleh pegang. Tapi hati-hati, ini ada lagi. Dan yang diiktimadkan yang dimuatamatkan yang diputuskan oleh Syekh Zaid Ziyadi seperti Syekh Ibn Hajar sama dengan Syekh Ziyadi Syekh Ibn Hajar akan haram menyentuhnya ha, kalau Ibn Hajar kalau kita letak Al-Quran atas rehal kita kentut tak boleh pegang rehal ni tak boleh sebab dia hukum Quran juga macam mana kotak tadi ingat cerita kotak tadi jadi siapa lebih lebih warak ataupun lebih strict strict apa tegas Siapa tegas Imam Ibn Hajar Al-Haitami berbanding dengan Imam Ramli. Ngakaidah kita ulama Melayu ulah bertembung antara Imam Ramli dan Imam Ibn Hajar, tuan-tuan yang bertuah tua, eh? ya. Saya masa budak-budak tu -budak mana tahu cerita Imam Ramli Ibn Hajar ni ya. Eh? Ha, ni mudah-mudah aja uh, pengkuliah bagi cerita pada kita dah. Puan-puan ni eh, ada cerita ya. Kelah. Ini cerita apa? Mazhab apa ni? Cerita dalam mazhab Syafi'i, ahli keluarga Syafi'i, Asy-Syafi'iyah. Ulama ulama Syafi'i sama dia pun beza pun dapat. Semua Syafi'i ni. Cerita ni semua nama-nama ulama ni -nama ulama Syafi'i. Jadi kalau ikut Imam bin Hajar Al-Haytami, pegang ini pun Har haram, pegang hal haram. Saya ambil wuduk ustaz, ambil wuduk tak ada cerita lah. Ini cerita kalau dah habis wuduk. Kalau dah habis wuduk, bawa timbul isu ni. Kalau dah ada wuduk, peganglah guna-guna gaya. Dua-dua Imam Ramli dengan Imam Imam Hajar tak ada masalah. Ini cerita habis wuduk, kentut, Quran buat tarihan. Kalau Imam Ramli pegang, rehat, tak ada masalah. Ya? Kalau Imam uh, apa? Imam uh, Ibn Hajar pegang rehat, wuduk, se, angkat begini pun tak boleh tak boleh ya lagi tak boleh kan? saya tak untuk dia pun bawa Quran ini pengarihan tidak boleh ikut lunuhaja tapi ustaz